si kucing gemuk. Syirah always bagi yang terbaik untuk si Bulus. Jenama nilai Syirah guna Sniffly cat food. Ada yang jenis cat pouch yang macam ni, tuna salmon and chicken salmon. Yang jenis canned food pun ada juga, seperti tuna shrimp dan chicken salmon. Syirah suka bagi Sniffly canned food ni sebab cukup nutrisi dan hidrasi yang baik untuk si manja. Tak menyabar tengok budak ni nak makan tau. Ini saiz yang besar sikit, berisa tuna scallop dan juga chicken with shrimp. Yang Syirah bagi ni chicken base, memangnya kaya dengan protein. Si Bulus ni pun tak tolak tuna pouch ni. Yang bagusnya kaya dengan omega 3 yang bukan saja bagus untuk jantung tapi juga untuk bulu dan kulit kucing. Tengoklah, bukan main gemuk lagi si Bulus ni. Bulu pun cantik dan sentiasa aktif bermain. Korang boleh dapatkan juga kuning sekarang.